Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum jami'an? Atamanna lakum bisihhati wa afiyah. Al-yawm antum ma'i fi al-lughatul arabiyyah lis-saff ats-salis tahta al-mawdu'. Tafaddal ila al-fasli. Jom kita ke kelas. Qabla nabda, hayya naqra'u ad-du'a ma'an. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alayna hikmataka wansur alayna min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amin ya rabbal alamin. Al-yawm sanurakkizu ala al-kalimat wat-tarakib allati nadrusuha min ad-dirasa. Istami'u wantiqu ma'i. Faslun. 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 Kelas. Misbahun. Misbahun. Misbahun, lampu. Miknasatun. Miknasatun. Miknasatun, penyapu. Salatun. Salatun. Salatun, bakul sampah. Maktabun. Maktabun. Maktabun, meja. Kursiyun. Kursiyun. Kursiyun, kerusi. Dulabun. Dulabun. Dulabun, almari. Nafizatun. Nafizatun. Nafizatun, tingkap. Babun. Babun. Babun, pintu. Mirwahatun. Mirwahatun. Mirwahatun, kipas. Lauhatun. Lauhatun. Lauhatun, papan kenyataan. Saburatun. Saburatun. Saburatun, papan putih. Mimsahatun. Mimsahatun. Mimsahatun, pemadam papan putih. Wal'an, hayya nurakkizu ala ismul isyarah. Ismul isyarah qismaini. Lil qarib wa lil ba'id. Lil qarib untuk dekat. Lil ba'id untuk jauh. Okey, ada dua isim isyarah untuk lil qarib. Haza. Hazihi. Haza. Hazihi. Maksud dia ini. Haza lil muzakkar, untuk lelaki. Hazihi lil muannas, untuk perempuan. Isim isyarah lil ba'id ada dua. Zalika. Tilka. Zalika. Tilka, bawa maksud itu. Zalika lil muzakkar. Tilka lil muannas. Hayya nulahizu ma'an. Ma haza. Haza faslun. Ma haza. Haza maktabun. Ma haza. Haza kursiyun.
Ma haza? Haza dulabun. Ma haza? Haza babun. Ma hazihi? Hazihi salatun. Okey, huruf yang berwarna merah ni kita panggil huruf ta marbutah. Bila ada ta marbutah, maksudnya objek ni muannas atau perempuan. Ma hazihi? Hazihi mimsahatun. Ada ta marbutah yang berwarna merah, muannas. Ma hazihi? Hazihi nafizatun. Ada ta marbutah yang berwarna merah, muannas. Ma zalika? Zalika misbahun. Ini untuk objek yang jauh. Okey, objek jauh. Ma zalika? Zalika kursiyun. Ma zalika? Zalika dulabun. Ma tilka? Tilka lauhatun. Okey, ada ta marbutah yang berwarna merah. Jadi kita guna perkataan tilka, okey? Tilka untuk muannas perempuan. Ma tilka? Tilka saburatun. Ma tilka? Tilka salatun. Salatun ada ta marbutah di belakang yang berwarna merah. Ini menunjukkan muannas atau perempuan. Bila perempuan kita guna tilka. Wal'an, hayya nakra'ul hiwar. Di sini ada dua hiwar. Okey, ustazah tandakan dengan huruf A dengan huruf B. Kita tengok hiwar yang A. Hiwar yang A berlaku, murid perempuan bercakap kepada murid lelaki. Min fadlika a'tini miknasatan. Okey, murid perempuan lagi sekali dia tanya, min fadlika a'tini miknasatan. Maafkan saya, berikan saya penyapu. Okey, murid lelaki menjawab, tafadhali hazihi miknasatun. Silakan, ini penyapu. Hiwar B pula, hiwar B, murid lelaki bertanyakan kepada murid perempuan. Murid lelaki bertanyakan murid perempuan. Okey, kita baca hiwar. Min fadhaliki a'tini mimsahatan. Maafkan saya, berikan saya pemadam papan putih. Perempuan jawab, murid perempuan jawab, tafadhal hazihi mimsahatun. Silakan, ini pemadam papan putih. Lelaki jawab, syukran, terima kasih. Okey, dekat sini ada empat perkataan yang awak kena ingat dan kena faham. Kalau untuk murid lelaki, min fadlika. Jawab untuk murid lelaki, tafadhal. Soalan untuk perempuan, min fadliki. Jawab untuk perempuan, tafadhali. Okey, kena ingat betul-betul dan bezakan antara lelaki dengan perempuan. Syukran ala husni intibahikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.